Baik ya, kita boleh mulakan. Surah At-Taubah mulai daripada ayat 123. Baik, auzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Qatilu, perangilah olehmu. Allazina, akan orang-orang yang yalunakum, mereka mengelilingi kamu. Mereka mengelilingi kamu. Minal kuffar, daripada orang-orang kafir. Wal yajidu, dan hendaklah mereka dapati. Fikum, pada kamu. Ghilzatan, ada kekerasan. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu. Annallaha, bahwasanya Allah, ma'a, bersama, al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Baik, semak semula ayat 123 daripada surah Taubah. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman mereka. Qatilul ladzina yalunakum minal kuffar, perangilah olehmu akan orang-orang yang mereka mengelilingi kamu daripada orang-orang kafir. Wal yajidu fikum ghilzatan, dan hendaklah mereka dapati pada kamu ada kekerasan. Jadi dalam ayat ini, kewajipan untuk memerangi orang-orang kafir, yang mana orang-orang kafir yang memerangi kamu. Jadi itu adalah kewajipan untuk kamu melawan mereka. Takkan orang-orang Islam kena berdiam diri kerana diperangi oleh mereka. Sudah tentulah kena lawan. Itu maksudnya. Dan hendaklah mereka dapati pada kamu ada kekerasan. Maknanya supaya tidak dianggap lemah orang-orang Islam. Maka orang-orang Islam yang punya kuasa, gunakanlah kekuasaan supaya dianggap oleh mereka kita bertegas, kita tidak lemah. Kalau dibiarkan saja, sudah tentulah dia akan naik kepala. Sebab itu mesti tunjukkan kita ada kuasa, kita ada undang-undang, ada kekuatan supaya digeruni oleh mereka. Jangan bagi muka saja sehingga mereka naik ke kepala. Ini Quran mengajar kita demikian, supaya dipandang oleh mereka orang Islam ada ketegasan. Tak boleh nak main-main. Macam itu. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin, dan ketahuilah olehmu bahwasanya Allah bersama orang-orang yang bertakwa. Yani Allah akan tetap memberi pertolongan.
Ayat 124. Wa izama, dan apabila sahaja. Jadi ma tu terjemah sahaja. Ya, wa iza ma, dan apabila sahaja. Unzilat, telah diturunkan ia. Suratun, akan satu surah. Faminhum, maka di antara mereka, man, ada orang yang, yaqulu, ia berkata, ayyukum, yang manakah kamu, zadathu, telah menambah ia akannya, hazi, ini, imanan, keimanan. Fa'amma, maka adapun, allazina, orang-orang yang, amanu, telah beriman mereka, wazadathum, maka telah menambah ia akan mereka, imanan, akan keimanan. Wahum, walhal mereka, yastabsirun, mereka merasa gembira. Sama. Wa izama, dan apabila sahaja, unzilat, telah diturunkan ia suratun, akan satu surah. Wa minhum, maka di antara mereka ini, mana bila diturunkan Quran, di antara mereka ini ikut tafsir ialah orang-orang munafik ketika itu. Ya, orang-orang munafik berkata, ya, man faminhum may yaqulu, maka di antara mereka ada orang yang ia berkata, iaitu orang munafik, ayyukum zadathu hazi imana, yang manakah kamu telah menambah ia akannya ini keimanan. Kalau kita bahasakan biasa, ya, si munafik ini kata, ya, siapa di antara kamu yang bertambah iman dengan turunnya ayat ni? Jadi tanyakan begitu, ya. Siapa di antara kamu ni yang bertambah imannya dengan ayat ini? Kita bahasakan macam tu, ya. Ini orang munafik, ya, yang berkata. Wa ammal ladzina amanu, maka orang-orang yang beriman, maka orang-orang yang telah beriman mereka, fazadathum imana, maka telah menambah ia akan mereka akan keimanan. Orang yang beriman, bila diturunkan Quran, yang menambahkan iman lagi, bukan, ya, menambahkan jauh, tapi menambahkan iman. Wahum yastabsirun, walhal mereka bergembira, yang mana bergembira dengan kedatangan wahyu Allah itu. Tidak seperti orang-orang munafik, ya, kedatangan wahyu itu sesuatu yang ditakuti dan, ya, dijauhi. Ini, ya, berbeza dengan orang beriman. Quran itu menambahkan iman buat dia. Quran itu, ya, turunnya Quran itu, ya, disukai, tidak dibenci. Bahasa dia macam tu.
125. Ayat 125. Wa amma dan adapun allazina orang-orang yang fi qulubihim dalam hati-hati mereka maradun ada penyakit. Fazadathum maka telah menambah ia akan mereka rijzan kotoran ila kepada rijsihim kotoran mereka. Wa matu dan telah mati mereka. Wahum walhal mereka kafirun orang-orang yang kafir. Baik, saya mak semula. Wa ammal ladzina fi qulubihim dan adapun orang-orang yang di dalam hati-hati mereka ada penyakit. Fazadathum ritsan ila ritsihim maka telah menambah ia akan mereka akan kotoran kepada kotoran mereka. Yang dikatakan hati ada penyakit ni, ya mereka yang dha'fu i'tiqad, iaitu lemah akidahnya. Ya, dahlah ya, hatinya gemar kepada kekufuran. Ya. Jadi menambahkan lagi kekufuran mereka. Kufur bertambah kufur. Itulah makna kotor. Hati yang kotor ya, bertambah kotor lagi. Wa matu hum kafirun dan telah mati mereka walhal mereka orang-orang yang kafir. Sebab itu ya, mereka-mereka yang mencela agama, mencela Nabi, yang melampau lagi mencela Allah. Ya. Jadi, orang-orang ini yang dikatakan sebagai hati yang berpenyakit. Hatinya kotor, hatinya tidak bersih. Ya. Walaupun dia mengaku, dia dah menghafal beberapa juzuk Quran ataupun sekali ya, dia sudah menghafal 30 juzuk Quran. Tapi hatinya tak bersih. Hatinya kotor. Tidak ada artinya. Sebab ya, kita kena tahu ya, sekadar menghafal Quran tidak ada memahami. Ya, ibarat kita menghafal ya, bahasa asing tapi kita tak faham. Kita menghafal lagu Hindustan dan kita boleh melagukan ikut lirik mereka. Ya, sedap bunyinya. Ya, tapi dia tak faham, tak mengerti apa maksud pada nyanyian tadi. Samalah ya, dengan orang yang menghafal 30 juzuk Quran. Tapi dia tidak memahami isi kandungannya, sebenarnya jiwa dia kosong. Ya, akidah dia cukup lemah. Ya. Kalau mereka ya, dioleh-olehkan dengan benda-benda yang membawa ya, kemewahan, kesenangan buat dia, ya, dia sanggup tinggalkan ya, keimanan yang lemah itu. Lalu mereka akan terjun ke lembah kekufuran. Sebab itu kita jangan hairan. Ya. Mereka ini sebenarnya lemah akidah mereka. Kosong hati mereka hakikatnya. Ya. Dan ya, kotoran demi kotoran, akhirnya mereka mati dalam kekufuran. Ini
yang disebut dalam ayat ini, ayat surah At-Taubah ini. Baik, sama lagi ayat yang ke-126. Awalah, dan adakah tidak yarawna, mereka melihat annahum, bahawasanya mereka yuftanuna, mereka diuji fi kulli, pada tiap-tiap amin, tahun, marrotan, sekali, atau marrotaini, 2 kali. Suma, kemudian, la yatubuna, tidak mereka bertaubat. Walahum, dan tidak mereka yazakkarun, mereka ambil ingatan. Semak semula. Awala yarawna anfusahu annahum yuftanuna fi kulli am marrotan aw marrotaini. Dan adakah tidak mereka lihat bahawasanya mereka diuji pada tiap-tiap tahun sekali atau 2 kali. Mereka ini ialah mereka yang lemah akidah. Mereka ni orang munafik. Adakah mereka tidak melihat yang mereka diuji pada tiap-tiap tahun, kadang sekali, kadang 2 kali. Dengan adanya kemarau, umumnya itu adalah ujian. Sakit juga adalah ujian. Dalam setahun kadang sekali atau 2 kali. Bukan menambahkan mereka untuk kembali kepada Allah. Allah yang memberi peluang untuk dia bertaubat. Dalam masa sakit itulah, dalam masa kemarau itu mereka mengharapkan apa-apa daripada Allah Ta'ala. Summa la yatubuna, kemudian tidak mereka bertaubat, tidak mau bertaubat daripada sifat kekufuran mereka, sifat nifak mereka. Walahum yazakkarun, dan tidak mereka ambil ingatan. Jadi ujian-ujian yang diberikan sama ada orang yang beriman atau orang yang tidak beriman atau orang yang lemah imannya. Ujian sekali 2 kali dalam 1 tahun. Itu sebenarnya mendekatkan lagi diri kita kepada Allah. Lagi banyak kalimah taubat kita sebut pada Allah Ta'ala. Tapi tidak kepada mereka yang kufur, kepada mereka yang lemah akidah, atau mereka yang bersifat munafik. Mereka tidak jadikan ingatan hal itu. Pada masa sakit tak ada siapa yang dapat menyembuhkan kecuali Allah. Pada masa kemarau tidak ada siapa yang dapat menurunkan hujan kecuali Allah. Tapi itu tidak dijadikan pelajaran buat mereka. Baik, sama lagi ayat seterusnya, ayat 128. Wa izama, macam tadi juga wa izama, dan apabila sahaja unzilat, telah diturunkan ia, suratun, akan satu surah, nazara, telah melihat ia,
ba'duhum oleh sebagian mereka. Ila ba'din kepada sebahagian. Hal adakah yarakum ia melihat akan kamu min ahadin daripada seseorang. Suma kemudian in sorofu telah berpaling mereka. Sarafallah, sarafa telah memalingkan ia. Allahu oleh Allah. Qulubahum akan hati-hati mereka. Akan hati-hati mereka. Bi'annahum dengan sebab bahawasanya mereka kaum la yafqahun tidak mereka paham. Saya masuk mula. Wa iza ma unzilat suratun, dan apabila saja telah diturunkan ia akan satu surah. Yes. Diturunkan di sini diturunkan kepada Nabi dan dibacakan oleh Nabi akan satu surah. Bila turun, nazara ba'duhum ila ba'din, telah melihat ia oleh sebahagian mereka kepada sebahagian. Ini yang munafik ni, saling pandang memandang sesama dia. Ya. Dia duduk di majlis Nabi. Nabi menyampaikan wahyu Allah. Ya, bila dia dengar tadi, dia pun pandang memandang. Dan dia kata kepada kawannya, hal yaraukum min ahadin, adakah ia melihat akan kamu daripada seseorang? Ada orang nampak kita tak? Bahasa kita lah. Ya, cuba pandang, ada tak orang nampak kita? Ya. Kalau orang tertumpu pandangannya kepada Nabi SAW, ya, suman sorofu, kemudian telah berpaling mereka. Mana berpaling ni? Berpaling lari. Dia pun gostan lari. Kalau orang-orang tertumpu kepada pandangannya kepada Nabi, dia pun gostan, dia pun lari. Ini makna suman sorofu. Ya. Mereka telah lari daripada kebaikan yang datang kepadanya. Ya. Sarafallahu qulubahum, telah memalingkan ia oleh Allah akan hati-hati mereka. Ya, macam mana mereka berpaling daripada kebenaran, ya, maka Allah akan palingkan hati mereka daripada mendapat petunjuk. Petunjuk dah nampak, tapi dia nak cari kegelapan. Ya, maka Allah palingkan dia kepada kegelapan. Ya. Kita jumpa perkataan sorof. Sorof ni ilmu perpalingan. Memalingkan madi kepada mudhari kepada amar. Jadi makna sorof tu, ya, berpaling atau palingan, ya, ilmu perpalingan. Jadi memalingkan di antara madi, mudhari, amar, nahi macam tu. Ya, disebutlah ilmu sorof. Ya, daripada perkataan sorofah. Bi'annahum qaumun la yafqahun, dengan sebab bahawasanya mereka kaum tidak mereka faham. Inilah kaum yang mereka tidak faham kebenaran, yang mereka tidak mau mentadaburkan kebenaran itu. Ya, mereka sanggup lari, lari daripada petunjuk yang sampai kepadanya. Ya.
Baik, ayat 128. Lakot, demi sesungguhnya. Ja'akum, telah datang ia kepada kamu. Rasulun, oleh seorang Rasul. Min, daripada. Anfusikum, diri-diri kamu. Diri-diri kamu. Azizun, yang berat. Alaihi, atasnya. Ma, apa yang. Anittum, telah mendapat susah kamu. Telah mendapat susah kamu. Harisun, yang sangat menginginkan. Alaikum, atas kamu. Bil mu'minina, dengan orang-orang yang beriman. Raufun, amat pengasih. Rahim, lagi amat penyayang. Ayat 129. Fa'in, maka jika. Tawallau, telah berpaling mereka. Fakul, maka katakanlah oleh engkau. Hasbiyah, cukuplah bagiku. Allah, la ilaha, tiada Tuhan, illa huwa, melainkan dia. Alaihi, atasnya. Tawakal tu, telah bertawakal aku. Wahwa, dan dia. Rabbu, Tuhan. Al-arsi, arash. Al-azim, yang besar. Baik, saya masuk mula ya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Demi sungguhnya telah datang ia kepada kamu oleh seorang rasul daripada diri-diri kamu. Daripada diri-diri kamu ni kita kena faham maksudnya.
Mana Rasul datang daripada diri-diri kamu ni, maknanya daripada bangsa kamu, golongan kamu manusia. Jadi Rasul datang ni bukan jenis jin atau jenis malaikat. Tapi datang Rasul itu golongan kamu manusia, sebangsa kamu manusia, yang tahu perasaan manusia, hati budi manusia. Ya. Kalau golongan jin, dia tak ada perasaan kepada manusia, seperti manusia. Kalau malaikat lagi tak ada lagi perasaan. Ya. Jadi, ya Allah datangkan Rasul itu min anfusikum, daripada diri-diri kamu atau sebangsa kamu. Ya. Itu yang orang kadang ya mentafsirkan ya bukan-bukan. Ya. Dikatakan ya Nur Muhammad itu ada dalam diri kamu. Ya, Nur Muhammad. Nur Muhammad diciptakan sebelum Adam lagi. Macam-macamlah tafsiran yang boleh menyesatkan akidah. Ya. Semua terjadi adalah daripada Nur Muhammad. Melampau-lampau ya, menjadikan Rasul itu tarafnya dah macam Tuhan dah. Jadi jangan kita sampai golongan itu. Ya, Rasul adalah manusia. Ya, seumpama kamu makan, minum dan sebagainya. Hanya bezanya dia diberi wahyu oleh Allah Ta'ala. Dan dia adalah Rasul yang terakhir ya, untuk kita. Jadi ya, sebelum Adam tak ada nama Nur Muhammad ni. Tak ada Muhammad. Ya. Jadi Allah hanya nak ciptakan satu makhluk khalifah yang namanya Adam saja. Jangan kita terkeliru dengan sejarah sehingga kita tersesat dengan kepercayaan-kepercayaan ya, yang boleh membawa tergelincirnya akidah kita. Ya. Berhati-hatilah. Ya, akhir zaman ni cukup banyak dajjal yang memfitnah, yang membawa ya, kesesatan. Ya. Takutilah penyesat-penyesat ini. Ya. Baliklah kepada sejarah, ya, kepada Al-Quran, kepada hadis yang sahih. Baik. Sifat Rasul ini aziz. Ya, amat berat alaihi atasnya ma'anitum, apa yang telah mendapat susah kamu. Maknanya Rasul ni lebih mengutamakan umat daripada dirinya sendiri terkadang. Ya, dia takut umatnya jadi begini, takut umatnya jadi begini, ya. Itu dikatakan umatku. Dia memang sayang kepada umatnya. Sehingga korban pun, dia korbanan kambing, inilah korban untuk diriku, kata Nabi, dan juga keluargaku dan umatku. Jadi umat yang tak mampu untuk berkorban, Nabi sudah korbankan seekor kambing tadi untuk diri dia, keluarga dia dan umat dia. Bayangkan, ya, sayangnya Nabi kepada umatnya. Ya. Harisun alaikum. Ya. Harisun alaikum. Yang ya, dikatakan menginginkan atas kamu, atau bahasa lain yang sangat cermat ke atas kamu. Ya. Dia cermat ke atas kamu ataupun sangat menginginkan ke atas kamu. Bil mu'minina, dengan orang yang beriman, raufun, ya, rahim. Dengan orang beriman amat pengasih, amat penyayang. Sifatnya kasih sayang ya kepada orang beriman ya lebih ya, daripada orang lain, daripada keluarganya. Itu makna dikasih dan sayangnya. Ya, sifat kasih dan sayang Nabi SAW ya kepada orang mukmin. Tapi asyidda'u 'alal kufar, dia keras terhadap orang-orang yang kafir. Ya, dengan orang beriman ya, dia amat kasih, amat sayang. Ingat tak, ada orang-orang tua kita ya mengajarkan, ya, orang-orang tua kita mengajarkan, engkau amalkan ayat ni, laqad ja'akum ni, dia tak lepas sembahyang mesti baca. Ya. Kalau engkau terlupa baca ni, artinya ajal kamu dah sampai. Ya. Jadi nak tahu ajal nak sampai tu, kalau kita terlupa baca ayat ni. Ya. Jadi ayat ni dibaca tujuannya ya nak tahu ajal. Cuba fikir mana datangnya dalil macam tu. Ya.
Jadi kalau kita baca ayat ini jadikan sebagai satu sifat contoh sifat contoh Rasul buat kita, tak apa. Rasul sifatnya mengambil berat, mengambil tahu, Rasul sifatnya amat kasihan kepada umatnya. Kalau kita ambil pengajaran itu tak apa. Ini hanya semata-mata nak baca, nak tahu ajal kita. Mana dalilnya? Ini hanya psikologi saja sebenarnya. Kalau orang nak mati ni, bukan lakot ja'akum. Surah Fatihah yang hari-hari baca dalam solat pun boleh lupa. Kadang nak menyebut la ilaha illallah pun punya susah. Kadang sampai terlupa. Nak mulakan la ilaha illallah tu pun dah terlupa, sampai orang kadang ajarkan kepadanya, baru dia boleh ingat. Jadi bukan lakot ja'akum saja. Kadang yang kita biasa-biasa pun baca pun kadang kita boleh tak boleh baca. Itu hanya psikologi saja. Sebab itu mengamalkan lakot ja'akum untuk tujuan tahu ajal, itu tak ada dalil. Tak payahlah nak diikut. Tapi kalau kita amalkan ayat ni, sifat Rasul macam ni, kita pun mempunyai sifat Rasul, seperti sifat Rasul ini, tak mengapa. Itu terbaik. Jadi kalau tujuan untuk tahu ajalah, itu bukan. Tidak ada nas, tidak ada keterangan. Baik, sama lagi. Fa'in tawallau, maka jika telah berpaling mereka, berpaling daripada keimanan, fakul, maka katakanlah oleh engkau ya Muhammad, hasbi Allah, cukuplah daku, cukuplah aku, atau cukuplah buatku Allah. La ilaha illahu, tiada Tuhan melainkan dia, alaihi tawakal tu, ke atasnya aku bertawakal, wa huwa rabbul arsyil azim, dan dia Tuhan aras yang besar. Jadi perkataan tawakal di sini cukup besar pengertiannya dalam kehidupan kita. Sebab kita perlu atau wajibkan diri kita selalu bertawakal kepada Allah. Bertawakal ni kita berserah diri kepada Allah. Bila kita berserah pada Allah, Allah lah penjaga kita, pelindung kita. Sebab Tuhan punya aras yang besar. Ini dikatakan dalam ayat ni. Jadi harap dapat memberi manfaat daripada akhir surah Taubah yang kita baca pada hari ini. Jadi dalam dengan akhir surah Taubah ni, berarti buku tu pun dah habis dah. Jadi lepas ni tolong bagi nama dan alamat, nombor telefon untuk senang dipuskan surah selanjutnya. InsyaAllah. Dan kita sambung pelajaran surah, tapi saya terlambat bagi. Pelajaran surah ni berkaitan dengan rubai mujarrad, tapi yang dikatakan mazid. Mazid ni maknanya tambah. Daripada 4 huruf, asal 4 huruf, maka ditambah jadi 5. Itu maknanya tambahlah. Ini bukan berasal daripada 3. Dia berasal daripada 4 huruf. Disebutlah rubai mazid. Tapi saya hantar lewat sikit. Sebenarnya lewat tu pun nak tengoklah siapa yang boleh buat. Tapi tak apa, kita ulang kaji balik. Baik, rubai mujarrad ini, rubai mujarrad ada 4 huruf. Tapi daripada rubai mujarrad ini akan jadi rubai mazid. Daripada 4, mazid itu bertambah. Contohnya, tazalzala adalah daripada zalzala. Tazalzala daripada zalzala. Jadi tambah dengan ta, jadi tazalzala. Wazan dia tazalzala, ya tazalzalu, tazalzulan, tazalzala, tazalata.
La tataz. Oh, ini ada tertinggal satu ya. Kena betulkan sikit ya. La tatazalzal. Tadi kena tambah satu ta lagi sebenarnya. Ta ni dikatakan ta fi'il ya. Yang ada tu tazalzal tu ta fi'il. Jadi kita kena tambah satu ta lagi, ta dhamir ni tertinggal ni, saya tak perasan. Tatazal ada ta satu lagi. Kemudian mutazalzilun, mutazalzalun, ya. Mutazalzilun. Dia punya wazan tu sama jugalah. Satu bawah, satu atas untuk isim fa'il, ya. La tatazalzal, ya. Bunyi dua kali ta, ya. Kemudian latihan yang dibagi, ya, yaitu tahar syafa. Daripada perkataan har syafa, ya, ditambah dengan ta jadi tahar syafa. Maknanya menghirup sedikit-sedikit. Dikatakan tahar syafa. Cuba kita buat tahar syafa, ya tahar syafu lagi. Tahar syufan. Amarnya tahar syaf, nahinya dua kali ta, la tatahar syaf. Isim fa'ilnya mutahar syifun, isim maf'ulnya mutahar syafun, ya, mutahar syafun. Okey, ini wazan 1. Wazan 2, dia berbunyi ihron jamah. Mudhari'nya yahronjimu. Masdarnya ihron jaman. Amar ihronjim, la tahronjim. Ya, muhronjimun, muhronjamun. Ya. Jadi makna ada bawah sekali ya. Macam tazalzala makna telah berguling ia. Ihron jama telah berkumpul ia. Okey, wazan yang dibagi ialah ifron qa'a. Ifron qa'a. Jadi penambahan kalau kita nak pandang sini, ya, kalau har ihron jama, kita kena tahu penambahan biasa alif dengan nun. Jadi buang alif dengan nun, har jama. Jadi kalau ifron qa'a, buang alif, buang nun. Itu alif dengan nun tu penambahan. Jadi far qa'a. Far qa'a, ya. Kemudian ifron qa'a. Okey, kita tasrifkan ifron qa'a, mudhari'nya yafron qi'u, masdarnya ifron qa'an. Amarnya ifron ke, ya, bukan mim, ifron ke. Nahinya la tafron ke, ya. Isim fa'ilnya mufron ki'un. Isim maf'ulnya mufron qa'un, ya. Ifron qa'a, yafron ki'u, ifron qa'an. Ifron ke, la tafron ke, mufron ki'un, mufron qa'un. Ya, wazan yang ketiga, biasalah ada sabdu akhir. Ya, iqsya'arra. Jadi penambahan untuk nombor 3 ni, biasa penambahan ialah alif. Yang kedua ialah ra, sabdu. Sabdu akhir tu penambahan. Jadi huruf rubai dia qaf, shin, ain, ra. Qasy'ara.
Macam zalzala, kosh'aro. Ya. Jadi penambahan kita tahu alif dengan ro asabdu. Ya. Okey, saya wazankan dulu. Iksya'ara yaksya'iru iksyi'aron. Iksyi'aron. Ada sabdu ya. Iksya'ara la taksya'ara muksya'irun muksya'arun. Ya. Baik. Ya. Makna dia telah berdiri bulu roma. Iksya'ara. Macam iksya'ara macam kita sebut perkataan seram. Ya, seram. Seram ni ya naik bulu roma. Ya. Baik. Wazan nombor 3 yang dibagi ialah perkataan tenteram. Biasa itma'anna ni biasa kita selalu jumpa. Ya ayyuhal mutmainnah. Ya. Jadi mutmainnah. Jadi mutmainnah tu mana tenteram, yang tenteram. Jadi madinya itma'annah. Itma'annah. Mudhari'nya apa? Yatma'innu. Yatma'innu. Hamzah ke bawah. Ma'innu. Ya, masdarnya itmi'annan. Masdarnya masdar. Fi'il amar itma'anna. Ya. Nahi la tatma'anna. Isim fa'il mutmainnun. Ya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Mutmainnah kan. Jadi mutmainnah itu isim fa'il. Ya, wahai jiwa yang tenteram. Ya. Jadi yang kita baca mutmainnah tu ialah isim fa'il. Isim maf'ulnya mutma'annun. Ya. Baik, dalam segi makna, ya, kalau tenteram, kalau madi apa? Kalau telah tenteram ia, kalau mudhari ia tenteram, masdar ketenteraman. Amar tenteramlah oleh engkau. Nahi jangan engkau tenteram. Isim fa'il yang tenteram. Isim maf'ul yang ditenteramkan. Okey, ya, dengan akhir daripada pelajaran rubai mazid, ya, rubai mazid ni artinya berakhirlah ya bab sorob yang dikatakan bab sahih. Ya, sahih. Jadi bab sahih ni ya sampai kepada rubai mazid. Ya. Bab sahih ni. Jadi kalau kita ingin nak mengulangkan sekali lagi, kita ya yang kita boleh ingat. Ya, pertama yang 3 huruf dikatakan bab apa? Sulasi. Bab sulasi. Kalau dikatakan bab sulasi, artinya bab itu menerangkan asal datang ya perkataan tu 3 huruf. Ya, ja'ala, kharaja, ya. Jadi bab sulasi ni ya dia ada 6 bentuk ya. Dia ada 6 bentuk. Ya, tapi kesimpulan daripada 6 bentuk tu ia dijadikan sebagai 3 bentuk. Kadang tengahnya baris atas, kadang tengah baris bawah, kadang tengah baris depan, ya. Bentuk dia, ya. Ada yang kita katakan ja'ala baris atas, kharaja baris atas. Kadang ada yang baris bawah, contohnya alima. Alima tengahnya baris bawah, ya. Terkadang ada yang baris depan tengahnya, contohnya hasuna, kaburo, ya. Tu baris depan. Jadi fi'il madi untuk 3 huruf ni jangan kita sangka semua baris atas. Itu salah. Ya.
Fi'il madhi 3 huruf, ada tengahnya atas, tengah bawah, kadang tengah depan. Ya, bergantung kepada kebiasaan kita. Kalau tak, hendaklah bergantung dengan kamus. Ya. Kalau tak tahu, kita kena tengok pada kamus, baris dia yang tengah tu yang penting, yang tengah. Ya, atas atau bawah atau depan. Begitu juga dengan amar. Ya, dengan amarnya, dengan mudhari'nya. Mudhari'nya juga, ya, tak semestinya semuanya baris atas. Ya. Contohnya kita katakan ja'ala ya ja'alu, ya ja'a. Yang penting tengah tu, baris tengah tu. Ya ja'alu. Tu tak semesti semuanya baris atas. Ya. Contohnya doroba yadribu. Kalau doroba yadri ke bawah, yadribu. Ya. Kalau hasunah yahsunu. Macam tu, itu sulasi, ya. Baik. Lepas sulasi, bab apa yang kita tahu? Lepas sulasi, rubai. Bab rubai dia tak sama dengan sulasi. Bab rubai dia seragam. Wazan dia sama saja. Kalau af'ala, semua af'ala. Kalau fa'ala, fa'ala sama. Kalau fa'ala contohnya, panjang, fa'ala pun sama. Dia wazannya sama. Tak seperti yang 3 huruf. Ya, ada yang baris bawah, baris depan, baris atas. Ya. Lepas daripada rubai, apa pelajaran yang kita ingat? Khumasi. Khumasi artinya 4 huruf. Daripada 3, 4, kemudian jadi 5 huruf. Ya. Daripada 5 huruf, ada lagi pelajaran? Bab apa? Sudasi. Sudasi. Ya. Jadi bab rubai ada 3 bentuk. Bab khumasi ada 5 bentuk. Bab khumasi ni banyak, ada 5 bentuk. Bab sudasi ada 4 bentuk. Ya, tak banyak, 4 bentuk saja. Kemudian habislah kalau sudasi, ya. Kemudian ada satu pelajaran yang terasing. Lepas sudasi namanya rubai mujarrad. Rubai mujarrad ada 2 saja. Satu rubai mujarrad, satu rubai mazid. Daripada 4 huruf ditambah jadi mazid. Mazid itu mana tambah. Ya. Jadi rubai mujarrad kena ingat, rubai mujarrad dia terbit 4 huruf asal. Dia bukan berasal daripada 3. Kalau yang tadi macam sulasi, dia jadi rubai tambah jadi 4, ya, jadi 5, jadi 6, ya. Tapi tak. Rubai dia memang terbitnya asal-asal 4 huruf. Ya, kemudian adalah yang dikatakan rubai mazid. Rubai mazid itu makna ditambah, ya. Jadi dengan itu berakhir untuk bab sahih. Ya, tapi kita kena buat latihan juga, ya, daripada pecahan bab usul ini, ya. Tapi ya, tak mengapalah. Ya, kita akan datang kita cuba sambung dengan bab-bab yang mu'tal, ya. Bab mu'tal, supaya kita pun dapat pelajaran daripada bab mu'tal. Bab mu'tal ni mana huruf-huruf yang lemah, ya. Huruf lemah ni. Tapi huruf lemah ni sebenarnya wazan dia kita kena pandai yang sahih dulu. Ikut yang sahih baru kita boleh buat yang lemah, ya. Jadi itu dikatakan bab mu'tal, ya. Bab mu'tal ni dalam kalimah dia ada perkataan alif, wa atau ya. Terkadang ada 1. Hanya huruf lemahnya 1. Terkadang adalah huruf lemahnya 2. Ya. Tapi kalau 2 tu yang sahih tinggal 1. Ya. Ingat tak satu perkataan kita baca waqina azabannar. Waqina ni huruf sahihnya qaf saja, ki tu. Ya, dua-dua mu'tal. Yang awalnya waw, yang akhirnya ya. Waqoya.
atau disebut waqo. Kalau waqafnya waqo lah madinya. Kalau dibariskan waqoyah. Jadi bila dia jadi fi'il amar, huruf mu'tal ni yang lemah ni, yang alif kena buang, yang ya akhir pun kena buang. Jadi tinggal huruf qaf saja. Ki. Wakinah. Waw tu dan. Ki peliharalah oleh engkau. Nah akan kami. Ya, annar daripada neraka. Ya. Wakina azabannar contohnya. Dan peliharalah oleh engkau akan kami dari azab neraka. Nah, jadi perkataan hanya ki saja. Nah, itu mu'tal. Ya. Tapi insyaAllah perlahan kita akan pelajari akan datang. Ya. Jadi sekadar itu dulu untuk pelajaran hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Dan diharapkan dalam minggu ni cuba hantarkan nama ya, nama, alamat dan nombor telefon sekali senang nak salin ya. Okey, itu saja. InsyaAllah kita jumpa lagi. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika.